Yang ketiga tanggungjawab mak bapak mengkahwinkan anak-anak dia. Kalau anak tuan-tuan belum kahwin, cari jodoh. Dan cari jodoh yang baik-baik. Yang beriman, bertakwa. Baru ni satu orang minta saya cari jodoh untuk anak dia. Ustaz carilah jodoh untuk anak saya. Dia bawa dua air menerah besar ni. Minta tolong jampi. Sebab anak perempuan dia keluar malam, siang malam keluar. Tak balik-balik datang jumpa sekolah saya jumpa lah ustaz anak saya dia tak tahu lah ustaz malam keluar siang keluar tak adanya balik ustaz saya membacalah mana tahu bacalah lebih kurang Dua minggu lepas tu dia telefon balik Alhamdulillah ustaz sudah balik Tapi belah siang je ustaz Malam tak ada juga tu Saya nak siang malam ada di rumah ustaz Sekarang ni dia ada siang je ustaz Malam dah tak ada Kata dia Ai. Tuan-tuan faham ke cakap perak ni? Saya kata akak, bagi kahwin lah akak. Eh, kalau ada orang ni ustaz, saya bagi yang nikah ustaz. tak ada. Ustaz nak cari ke? Kalau cari, cari yang semayang ustaz ya? InsyaAllah. Tapi yang baik-baik semua dah tak ada dah akak, dah kahwin semua. Tinggal saya je belum lagi akak. Ya, ustaz nak buat apa? Kata dia. Ustaz laki orang. Cari hak baik-baik tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita. Bukan tanggungjawab anak orang. Mengkahwinkan anak, tanggungjawab bapa, tanggungjawab mak, bukan anak orang lain. Tanggungjawab mengkahwinkan anak kita. Sekarang ini tanggungjawab orang lain. Bila orang lain minang anak tuan-tuan, hantarannya -tuan, -tuan ribu 12000 Orang tanya, kenapa mahir benar RM12,000? Air kemah saja dah berapa, gitu dia. Satu kepala lah panggil Saya nak panggil dua ribu orang Dua ribu dah enam ribu Saya minta dua ribu ni kira murah lah ni Mana nak panggil lagi Nak bayar catering lagi Nak sewa itu lagi Itu ya harganya dua ribu Saya minta dua ribu tu kira murah lah Patut-patut dua -patut puluh Pihak lelaki-lelaki kata Awak yang nak buat kenuri Kenapa kita orang pula yang kena support awak pula kita nak kahwin dengan anak awak aja, Yang awak gatal panggil dua ribu buat apa? Hari ini kita letak antara mahal-mahal -maha sebab nak buat kenuri. Siapa yang kena tanggung? Bakal nantu kita. Itu yang bakal menantu pinjam duit ke Long Tiga tahun, empat tahun kahwin tak selesai lagi hutang Long Cuba kita fikir tuan-tuan. Nabi kata dah tanggungjawab kenuri kahwin ialah tanggungjawab bapak. Ada duit, buat keduri. Tak ada duit, akak nikah sepuluh talam sudah dalam surau. Yang kata nak buka kemah, nak sewa kemah, nak buat dewan, semua-semua buat apa? Dah duit tak ada. Tuan-tuan buat kenduri kahwin dalam surau ni. Ni macam hari ni petang Nasi bungkuih depan tu. Air menera sebotol. Nasi bungkuih sebungkuih. Ha, apa susah? Pengantin duduk di sini. bapa pengantin duduk di sini. Panggil ostad ceramah satu. Jemput pengurusi. Panggil bapa cakap. Saya mempersilakan uh, bapak bapa pengantin untuk menyampaikan ucapan sepenuh perkahwinan anak beliau. Silakan Tuan Haji. Apa ucapan? Terima kasih semua tuan-tuan kerana sudi datang ke majlis perkahwinan anak saya yang tak semeriah ini. Terima kasih pada surau kerana sudi di tuan rumah pada kenduri kami. Jadi anak saya ni kerjanya cikgu sekolah. Kawin dengan isterinya ha, yang pakai baju kuning belakang. Ha, itulah isteri dia pun cikgu juga. Sama-sama cikgu. Jadi tuan-tuan, lepas habis makan, lepas habis ceramah nanti, jemputlah ambil nasi seorang sebuah Ya. Itulah jamuan kita. Senang tak? Jadi saya pun tak ada cakap panjang sebab saya pun tak optim cakap. Saya pun jarang datang surau. Bila ada kelori-kelori baru saya datang. Gitu -tuh. Kan senang Panggil ustaz ceramah Tuan mah pompang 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 pom balik Tuan tuan ambil nasi seorang sebungkus Senang tak? Allah Baru dua ringgit setengah Tak dua ringgit Eh itu kalau nasi Kalau karipak Tiga seringgit Lagi jimat Eh lagi jimat tuan-tuan Karipak tiga seringgit Lima seringgit Capati tujuh kupang satu Dah selesai masalah Berapa pesin, belajar habis? Ish eh, tak sampai 200. Jimat lah. Jimat. Kenuri kahwin tak? Kenuri kahwin. Tapi 10 tahun orang kutuk. Kamu ingat kenuri yang kahwin yang jamu keripak? Itulah rupa yang buat orang kutuk. 10 tahun orang umpak lagi. Itulah kerja orang kita. Kerja ngata korang. Saya nak cerita pada tuan-tuan. Islam ni senang. Islam ni Senang. Yang bagi susah, kita ayam nak bagi golek, dipotong cabai itu pula, potong cili, potong sini, bubuh. Bubuh payung, bubuh limau, nak bawa pada hari, eh, nak makannya ayamnya. Tapi buat persiapan tu. Kain tu sebulan tak pergi masjid. Kerja duk buat kain tola jadi naga nak buat hantaran. Sejadah nak jadi burung merak nak buat hantaran. Kan buang masa bungkus dia tiada. Sudah kita kita banyak. Yang benda macam itu nak ambil berat sangat. Ambil berat betul-betul. Buah tembikai itu potong. Gunting pula buah halus-halus. Ada tangkai jambatan tengah pula. Pergi ambil repel ikat tengah-tengah. Eh, ambil pula pusing-pusing-pusing jadi macam buah. Padahal saya pergi makan habis. Pengantin tak makan pun. Pengantin tak lalu nak makan lah. Duk teringat benda lain. Yang untung banyak siapa dia tu? Bodyguard pengantin tu. Aku lepas ni aku balon. Dia usaha tak makan pada pagi tuan-tuan. Tu nak makan masuk pengantin. Yang kenyangnya kiri kanan dia tu lah. Cubalah kita bersungguh-sungguh dalam bentuk ibadah. Kenapa bersungguh-sungguh dalam bentuk dunia? Cuba kita semayang, kita fikir. Nabi betul-betul semayang macam mana ya? Nabi betul-betul semayang, macam mana rupa dia? Kita sebut takbir. Takbir yang macam Nabi ni, macam mana? Pernah tak kita ambil berat? Yang kita ambil berat, eh rumah pengantin dia tu, dia punya backdrop pelamin tu warna apa? Dia warna biru, dia warna hijau muda lah. Kalau tengah-tengah tu warna ungu. Cantik juga. Oh macam tu ya. Kalau kubur warna merah tengah pun cantik kan. Siang malam, pagi petang, duk fikir itu je tuan-tuan. Cuba dia fikir, aku angkat takbir ni macam Nabi ataupun tidak. Nabi Muhammad kalau angkat takbir, tapak tangan menghadap kiblat, Ibu jari di bawah cuping telinga. Ketiak dia buka. Jari hujung ni menghadap ke langit. Allahu Akbar. Baru dapat pahala. Yang tuan-tuan angkat -tuan takbir macam ni Allah Mana-mana ada takbir macam ni Allah Macam ni nama dia gitu-gitu Itu bukan takbir Allah Tak dapat pahala Sah semayang sunat tak dapat Allah Nampak tak? Allahu Allah, Allah Lagi tak dapat tuan-tuan tak apa dia gagalnya Allah oh, Ih kesian sungguh Dia nak ambil angkat takbir tu sebelah kita Sampai kita beralah lah Tak apa angkat tu tak apa Saya kena tak apa Udah begini orang ni Betul ke Rasulullah buat macam itu? Tidak Ini yang kamu buat buat apa? Udah biasa ustaz Biasa kena ubah Nak ubah Inilah yang kena mengaji bila kita nak ubah tak mengaji, bila nak ubah? Banyak orang angkat takbiratul ihram salah. Dia angkat takbiratul ihram tak bunyi apa. Semayang apa ni? Selif untuk Nabi ha. Wasallam. Tak sah, tak sah. Ah, tu orang perempuan angkat takbir? Macam ini. Betul tu? Allahu Akbar. Telinga dia sendiri. Ini yang kat takbir bukan kata dia dengar. tu Imam pun dengar. Allahu Akbar. tu Imam tanya, siapa tu? Makcik Mary. Astaghfirullahaladzim. Berapa sab lebih ni tuan-tuan? Padahal orang perempuan angkat takbir dengar pada telinga sendiri dia. Dengar telinga sendiri itulah yang ramai orang perempuan silap. Sebab dia dah tukarkan jadi nipis. Orang tebal. Allah. Tebal. Dia tak? Allah. akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Itu bukan takbir dah. Allah. Dia jadi nipis. Dia Allah. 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 Itu nama dia. kita ke tuan sebab tu kita belajar oh, balik bagi faham tidak ibadat kita tak diterima Tuhan tuan-tuan tak sayang ke ibadat tuan-tuan jadi suami Tuhan tolak jadi isteri Tuhan tolak kerana ilmu tidak ada